Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. Isu Hakim Muhammad Nazlan, SPRM kena tegur lagi dalam Dewan Rakyat. Seorang ahli parlimen penyokong kerajaan PHBN menegur SPRM kerana membuat kenyataan secara terbuka melibatkan Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. RSN Raya PH Jelutong mengingatkan bahawa Hakim Nazlan tidak berpeluang untuk membela diri apabila SPRM mengeluarkan kenyataan sedemikian. Saya ingin menegur, meminta supaya SPRM tidak mengeluarkan kenyataan-kenyataan begini kerana apabila dibuat begitu, ia menyebabkan macam-macam polemik politik di luar, katanya di Dewan Rakyat ketika membahaskan belanjawan 2023 peringkat jawatan kuasa menurut FMT. Nazlan yang mengetuai perbicaraan Datuk Seri Najib Razak dalam kes SRC International di Mahkamah Tinggi menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta terhadap bekas Perdana Menteri itu. Dalam rayuannya di Mahkamah Persekutuan, Najib berhujah bahawa Nazlan berada di bawah konflik kepentingan yang serius ketika mengetuai perbicaraan itu.